Ya. Jom kita naik atas. Kodak saya nak tunjuk lah major defect pakai leaking. So swipe up, tengok atas. Nampak ni kesan-kesan leaking guys. Saya nak bagi anda nampak dengan lebih jelas lagi, detail lagi. Okay, thermal. Nampak guys, biru-biru tu. They ask you how you are, you just have to say that you're fine. Daripada leaking di bahagian toilet atas. So, kita akan masukkan dalam report dan akan informkan kepada leaking ni dan minta diorang untuk repair lah. Okay. Yang itu kita juga jumpa defect di bahagian tangga. Tu guys. Nampak? So okay. So itu ada lompong juga kat situ. Tapping rod untuk lantai jenis ni kita tak boleh check. So jadi kita kena check macam tu.